Tuan. Staff. Terima kasih. Seperti yang korang tahu, Timbalan Menteri Pertahanan, Datuk Seri Yaakob dan pegawai kanan beliau telah diculik oleh kumpulan militan situ pagi tadi. Kumpulan diketuai oleh Ali Garcia, seorang warga Pilotopia berumur 40 tahun dan dipercayai juga orang kanan Sultan situ. Mereka telah membunuh pegawai pengiring dan pemandu yang mengiringi hostage. Lima anggota kita juga dibunuh dengan meletakkan bom IED dalam kereta mereka. Lima jam selepas kejadian, mereka ada menghubungi MINDEF dan daripada situ kita dapat tahu motif penculikan ini. Mereka menuntut hak tanah mereka di Sabah daripada kerajaan Malaysia. Dari sinilah kita akan masuk. Semasa panggilan dibuat, unit resip berjaya mengesan lokasi musuh, iaitu di salah sebuah pulau di Sabah. Unit sniper telah pun berada di sana. Ingat, kita masuk dengan pantas, kita keluar dengan pantas. Selamatkan tebusan dan hapuskan semua musuh. Faham semua? Sunray speeding. Black Range checkpoint Alpha. Over. Sierra. This is Wim, Sunray speaking. Kami dah sampai checkpoint Bravo. Roger, Sunray. Ada tiga orang tango bersama salah seorang hostage kat tepi sungai. Dan hadir bersama di dalam rumah. Over. Roger, out. Gepuh. Hati-hati. Dua tenggo di hadapan. Roger. Kau ambil yang kanan. Aku ambil yang kiri. Roger that. Stand by. Execute.
Tosby, you selamat sekarang, okay? Tommy, check Datuk Susi sekarang. Wan, gua ni semua buka Ali. Hello Zero. Kedua-dua tepusan selamat. Tapi tiada kesan Ali di sini. Sniper! Stop! Tak apa. Aku okey. Tuan, siapa tuan? This is one. Sunray minor. Sunray kena tembak. We are under enemy fire. Hello, one. Apa jadi? Ada sniper. Tembak arah-arah kami. Sugu! Nampak tak? Negative staff. Hello, Data. Locate sniper enemy position. Hello One, keluar sekarang. Roger. Hello Zero. Stay my station. Sunray is KIA.